Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa K dan seperti biasa, Nisa ingin bawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Minggu ini dimulakan dengan pelancaran Samsung Galaxy S8 yang menampilkan rekaan skrin bezel nipis tanpa sebarang butang fizikal. Ia ditawarkan dalam dua versi iaitu Galaxy S8 dengan skrin 5.8 inci dan Galaxy S8 Plus dengan skrin 6.2 inci. Ia membawakan beberapa fungsi baru seperti skrin dengan sokongan Mobile HDR Plus Premium, pengimbas mata, sambungan USB-C dan penggunaan chip 10 nanometer. Ia juga kini menampilkan Bixby iaitu pembantu maya digital seumpama Google Assistant selain menawarkan fungsi Samsung DeX yang mampu menjadikan telefon sebagai komputer apabila diletakkan pada dock. Setiap pembelian Galaxy S8 ini turut menawarkan fon telinga premium daripada AKG yang mana boleh diperatempah di Malaysia bermula 11 April ini. Selain telefon, Samsung turut mengumumkan Samsung Gear 360 baru yang kini menampilkan perubahan dari segi rekaan dan menyokong rakaman 4K. Ia membolehkan pengguna merakam dan membuat siaran langsung video dalam bentuk 360 darjah yang mana bakal boleh disambungkan pada mana-mana peranti Android dan iOS. Dalam berita lain, Samsung turut mengesahkan yang mana mereka akan menjual kembali Galaxy Note 7 yang ditarik semula dalam bentuk refurbished namun masih tertakluk pada kebenaran pihak berkuasa. Minggu ini pihak Sony telah melancarkan Sony Xperia XZS dan juga XA1 di Malaysia yang mana telah mula sedia diperatempah pada hari ini. Xperia XZS yang mampu merakam rakaman gerak perlahan 960 frame per second telah ditawarkan pada harga RM2,899 sementara Xperia XA1 telah dijual pada harga RM1,199. Beberapa peranti menarik lain turut ditawarkan minggu ini antaranya Meizu M5 Note yang boleh didapati pada harga RM849 sementara Meizu Pro 6 Plus yang kini ditawarkan pada harga RM1,999. Bagi yang ingin mendapatkan jam tangan GPS terbaru daripada Garmin, jam tangan Siri Phoenix 5 telah ditawarkan untuk pasaran tempatan dengan harga bermula RM2,899. Elon Musk yang terkenal dengan Tesla dan SpaceX, beliau pada minggu ini telah menubuhkan Neuralink Corp iaitu badan organisasi yang ingin menghubungkan otak manusia ke komputer. Bercakap mengenai Tesla, mereka telah menerima pelaburan daripada Tencent dengan pegangan sekitar 5% sekaligus memberi kesan positif terhadap harga saham syarikat kenderaan elektronik tersebut. Pada arena jaringan sosial, Facebook telah memperkenalkan Personal Fundraiser iaitu platform pengumpulan dana peribadi yang boleh dikongsi secara umum. Perkhidmatan Twitter pula kini tidak lagi mengira tweet handle pengguna pada had 140 aksara ketika membalas tweet dalam memudahkan pengguna memasukkan lebih aksara ketika menaip sesuatu tweet balasan. Pada arena aplikasi, aplikasi Telegram kini telah mula memperkenalkan sokongan panggilan suara seumpama WhatsApp yang mana ditawarkan secara berperingkat. Aplikasi Google Calendar yang digunakan secara meluas oleh pengguna akhirnya telah menerima pengoptimasian antarmuka untuk paparan iPad tanpa perlu lagi bergantung pada paparan iPhone seperti sebelum ini. Sebelum menutup tirai mingguan Amanz minggu ini, pemain media pada PlayStation 4 Pro kini telah ditambah dengan sokongan memainkan video 4K setelah dihadkan sebelum ini pada aplikasi YouTube dan Netflix. Bagi pengguna Windows 10, kemas kini Creators Update akan ditawarkan bermula 11 April ini dengan penyertaan fungsi seperti Game Mode dan aplikasi untuk penghasilan grafik 3D. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!